Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman laporan utama. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM perlu bergerak ke hadapan dalam meningkatkan ketahanan nasional demi keamanan dan kesejahteraan seluruh rakyat. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata seruan itu selaras dengan tema Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam ke-72 hari ini, iaitu kesepaduan teras perkhidmatan pertahanan awam. Menerusi catatan di Facebook, beliau mengakui sepanjang 7 dekad ini, APM telah berkhidmat dengan cemerlang dan penuh dedikasi sebagai barisan hadapan dalam pengurusan bencana dan khidmat kemanusiaan. 2,623 kematian akibat tuberculosis atau TB direkodkan tahun lepas. Ia meningkat 2% atau 51 kes berbanding tahun 2022. Sempena Hari TB Sedunia hari ini, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menerusi kenyataan memaklumkan penyakit itu masih menjadi satu daripada beban penyakit utama di negara ini. Statistik semasa penyakit TB membimbangkan serta menjejaskan kualiti hidup rakyat. Beliau menyatakan inspirasi serta harapan negara agar TB tidak lagi menjadi penyakit berjangkit dalam masyarakat menjelang tahun 2035, selari dengan strategi hentikan TB oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Golongan guru perlu mendapat persetujuan ibu bapa murid sebelum merakam atau mengambil gambar bagi tujuan kandungan media sosial. Timbalan Menteri Komunikasi Tony Cheng memaklumkan MCMC mempunyai kuasa menurunkan kandungan media sosial yang dimuat naik tanpa kebenaran ibu bapa dan penjaga. Jelasnya, Kementerian Pendidikan mempunyai panduan jelas mengenai penggunaan media sosial melibatkan guru dan murid yang dikeluarkan sejak tahun. Sebenarnya, KPM telah keluarkan guideline dan guideline itu sudah lama keluar. Saya telah persetujuan ibu bapa bagi minor adalah sangat-sangat penting dan saya percaya bahawa ini juga merupakan garis panduan untuk semua platform. Jadi sekira kementerian saya menerima apa-apa aduan yang menyatakan bahawa image ke anak mereka telah wujud dalam satu video tetapi tanpa persetujuan mereka, jadi tindakan akan diambil. Setakat 20 Mac lepas, 705 aduan berkaitan penipuan dalam talian diterima Kementerian Komunikasi. Berbaki seminggu lagi, tarikh akhir pendaftaran padu. Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM optimis peningkatan ketara pendaftaran saat akhir terutamanya golongan belia. Kita jangka kita akan boleh mencapai jumlah yang lebih tinggi daripada apa yang kita capai sekarang. Sebenarnya kalau kita lihat dari segi kapasiti kita, kita boleh menerima sehingga 700,000-800,000 satu hari. Lebih 7.36 juta individu telah mengemaskini maklumat dalam sistem padu setakat semalam. Berikutan fenomena cuaca panas dan kurang hujan ketika ini, Angkatan Tentera Malaysia ATM sedia beri kerjasama dengan Met Malaysia untuk melaksana operasi pembenihan awan sekiranya terdapat keperluan. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari mengakui kebiasaannya TUDM akan terlibat dengan proses pembenihan awan. Namun setakat ini pihaknya masih belum menerima sebarang permintaan. Penduduk di Kedah diminta sentiasa berjaga-jaga dan dalam keadaan cuaca panas. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kedah menerusi kenyataan menyebut langkah itu bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini. Semalam Met Malaysia memaklumkan suhu di 6 daerah di Kedah berada pada tahap 2 gelombang haba. Daerah berkenaan masing-masing Pokok Sena, Kubang Pasu, Padang Terap, Sik, Baling dan Kota Star. Kawasan tersebut mencatatkan suhu maksimum harian antara 37 hingga 40 darjah Celsius untuk tempoh 3 hari berturut-turut. Untuk perkembangan semasa cuaca seluruh negara, langsung bersama pegawai Met Malaysia, Muhammad Napizi, Mat Napiah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej radar menunjukkan keadaan cuaca ribut petir pada petang ini yang berlaku di kebanyakan kawasan di sekitar pedalaman dan juga di sebelah barat semenanjung melibatkan negeri Perak, pedalaman Pahang, Lembah Kelang dan juga beberapa kawasan untuk negeri Sembilan dan barat Johor. Cuaca ribut petir untuk kawasan-kawasan ini dijangka akan beransur reda menjelang awal malam
dengan ribut petir yang berlaku di sekitar kawasan pedalaman Perak dan juga Pahang dijangka akan berterusan sehinggalah ke tengah malam nanti. Selain itu, cuaca juga dilihat masih lagi cerah, panas dan juga kurang hujan untuk kawasan-kawasan di sekitar utara Semenanjung pada hari ini. Dan dengan suhu di sekitar kawasan-kawasan berkenaan yang boleh mencecah sehingga 37 darjah Celsius, orang ramai sekali lagi dinasihatkan supaya mengurangkan aktiviti di luar rumah terutamanya pada waktu tengah hari dan juga awal petang. Seterusnya kita lihat keadaan cuaca semasa untuk negeri Sabah dan Sarawak pula. Bagi negeri Sabah, cuaca hujan pada petang ini dilihat hanya berlaku di sekitar kawasan pedalaman bahagian Tawau dengan keadaan cuaca adalah cerah dan baik di bahagian-bahagian lain untuk negeri berkenaan. Namun begitu, untuk negeri Sarawak, ribut petir pada petang ini dilihat berlaku di hampir kesemua bahagian untuk negeri berkenaan dan keadaan cuaca yang lembap untuk negeri Sarawak ini hanya akan beransur-ansur reda menjelang awal malam nanti. Cuaca ribut petir untuk kawasan pedalaman Sarawak dijangka akan berterusan sehinggalah ke tengah malam. Dan akhir sekali, kita lihat keadaan di sekitar kawasan perairan negara. Angin dilihat bergerak dengan kelajuan yang agak sederhana iaitu sekitar 10 hingga 20 km sejam. Oleh itu, Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora dalam waktu yang terdekat ini. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Sebelum bersama Buma Win di Kuching, antara laporan dari Bumi Kenyalang, pembangunan sukan dipertingkat dari akar umbi. Buma, teruskan. Baik, Sahi. Terima kasih. Usaha untuk meningkatkan pembangunan sukan di peringkat akar umbi perlu diperhebat. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, mahu pihak pengurusan persatuan atau kelab sukan lebih efektif dan profesional. Langkah ini berupaya memastikan misi merancakkan pembangunan sukan di negeri ini kekal berada pada landasan yang tepat, sekaligus menjadikan Sarawak sebagai kuasa sukan di negara ini. Beliau berucap pada majlis penutupan kursus pentadbiran sukan SSC IOC OS OCM 2004 di Kuching. Sementara itu, Datuk Seri Abdul Karim berkata penganjuran program sedemikian dapat memberi pengetahuan kepada pemimpin kelab mahupun persatuan sukan tentang tata cara lebih profesional dalam menguruskan badan induk yang dinaungi. Kursus 3 hari yang bermula pada Khamis lalu, anjuran bersama Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak dengan kerjasama Majlis Olimpik Malaysia MOM. Seramai 42 orang peserta terlibat dalam kursus kali ini mewakili kelab dan persatuan sukan. Kerajaan Sarawak berharap lebih banyak badan korporat, institusi swasta dan individu tampil untuk membantu dan mengambil berat terhadap golongan yang memerlukan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Seri Fatimah Abdullah mengambil contoh usaha murni sebuah pusat beli belah di Kuching yang menyalurkan sumbangan berjumlah RM10,000 kepada rumah kanak-kanak Toh Puan Hajah Nokia Kuching bersempena perayaan Hari Raya Aidilfitri akan datang.
Beliau menambah dengan adanya sumbangan sedemikian, ia boleh membantu dalam perkhidmatan yang ditawarkan oleh rumah kanak-kanak berkenaan. Ini termasuk program pendidikan, sokongan penjagaan kesihatan dan aktiviti rekreasi. Rumah kanak-kanak Toh Puan Hajah Norkiah mula beroperasi pada 2007, ketika ini mempunyai 71 orang penghuni. Ia merupakan antara 8 buah rumah kanak-kanak berdaftar di Sarawak. Datuk Seri Fatimah menyatakan demikian pada majlis pelancaran Hari Raya Plaza Merdeka di Kuching. Masyarakat di Sarawak diseru untuk tidak tergesa-gesa menukar tong gas kuning mereka kepada tong gas petroleum Sarawak Berhad Petros berwarna merah bagi mengelakkan situasi kekurangan tong gas merah di pasaran. Menurut Naib Presiden Pengupayaan Sumber Manusia dan Perhubungan Petros Ismail Said, pihaknya telah menyediakan tong gas yang mencukupi untuk seluruh Sarawak. Misal kata tong kuning, masih ada isi. Sibuklah kita berkaut ke kedai, pakai dulu sebab ya sudah dibelanja harga pertama ya. Sudah dibelanja, pakai dulu. Mungkin sudah habis, boleh mbak ke pengedar sah yang register dengan Petros. Ada 65 di Sarawak tu. Pengedar khas ya akan terima tong gas ya. Si ada tarikh lumput. Bila-bila masa boleh kita ngembak tong gas ya ke pengedar sah. Mungkin kita ke kedainya pun 26.60 sen isi 14 kg ya. Beliau ditemui media selepas menghadiri program Sini-Sini Petros bersama RTM Sarawak di Sibu hari ini. Sebanyak 1,000 bekas bubur Ashura diagihkan kepada orang ramai di Sibu dalam program tersebut. Penyediaan bubur Ashura oleh Petros ini dibantu oleh kakitangan RTM Sarawak serta jawatan kuasa Surau Darul Islam, Kampung Bandung Sibu dan ahli jawatan kuasa Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Melayu Melanau. Hadir sama menyempurnakan simbolik pengagihan, Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Dr. Anwar Rapai. Ismail Said turut menyerahkan 2 tong gas Petros untuk kegunaan jawatan kuasa surau tersebut dalam menjalankan aktiviti-aktiviti mereka. Pengagihan bubur Ashura ini dilaksanakan di hadapan Surau Darul Islam dan di hadapan dataran Tun Tuanku Bujang Sibu. Orang awam dinasihati untuk sentiasa berhati-hati dengan ancaman haiwan berbisa yang masuk ke kawasan rumah ketika cuaca panas. Pegawai Pertahanan Awam Bahagian Kuching Wan Khairul Wan Tajudin berkata, kes berkenaan lazimnya meningkat semasa musim panas terutama melibatkan ular berbisa. Beliau berkata demikian kepada pemberita selesai majlis beta Ramadan Rewang Bubur Pedas Sangsaka Biru 2024 anjuran Yayasan Kebajikan Muslim My Fun Action di Kuching. Dalam pada itu, beliau berkata Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sarawak bersiap siaga bekerjasama dengan agensi-agensi lain di bawah jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JBPN Sarawak dalam memudahkan operasi bantuan di kawasan yang mengalami kekeringan air berikutan cuaca panas. So far dari segi strengthnya alhamdulillah mencukupi kerana tambahan pula dengan kerjasama daripada agensi-agensi sahabat dan agensi-agensi di federal dengan state banyak membantu dari segi strength, logistik dan apa-apa yang diperlukan. Awal minggu ini, pengerusi JBPN Sarawak yang juga Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uga Embas menyeru ke semua jawatan kuasa di peringkat daerah dan bahagian untuk berwaspada sepenuhnya dalam menghadapi musim kemarau yang mula melanda. Bukan sekadar pelengkap kostum hari raya, songkok kini menjadi aksesori kebangsaan. Apakah masih menjadi kostum pilihan generasi kini? Wartawan Syadikin Bahrain ada kupasannya. Dari majlis perkahwinan ke hari kematian, songkok bagaikan kostum wajib dipakai. Melihat kepentingan itu, sepasang suami isteri dari kampung Gobel, Kuching berusaha dalam meneruskan warisan pembuatan songkok. Satu macam kebudayaan tradisional lah untuk orang kita, bukan orang Muslim aja, orang non-Muslim pun ada juga. Berkecimpung lebih 10 tahun dalam pembinaan songkok, beliau menyaksikan tempahannya untuk pelbagai acara keramaian. Pembuatannya mengambil masa 2-3 jam bagi satu-satu songkok. Bang, apakah kos pembikinan satu songkok itu? Adakah dia berasakan besarnya kepala? Ciklah kos kepala besar. Cik ada masalah ya. Ya, materialnya ajaklah. Cik ada masalah ya. Beliau biasanya menjual 2 jenis songkok iaitu songkok tinggi dan songkok rata. Walaupun berdepan dengan kenaikan harga bahan mentah,
Namun beliau masih mengekalkan harga asal. Kami barang kosnya tu lebihlah dalam 50% macam ya lah. Tapi songkok kami tu masih maintain harga macam tu lah. Bagi sambutan lebaran tahun ini, Makarami dan Nurina menerima tempahan sekitar 100 unit songkok. Sungguh pun lebih mudah dari mengukir kayu, namun beliau khuatir tiada penyambung legasinya. Ada ngagak kami situ nak belajar, tapi bila dah diajar 2-3 kali, cik datang balik. Pun begitu, selagi masih ada minat dan kudrat, beliau dan isteri akan terus menghasilkan songkok warisan ini. Syarikin Barin, RTM. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak, dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Sahi, silakan. Baik Ibu Umar, terima kasih. Hai adik-adik, jom belajar cara melintas jalan. Lihat kiri, kanan, kiri sebelum melintas. Membantu pelajar melintas dan pastikan pelajar selamat sampai. Jangan tiru pemanduan seperti ini. Contohi pemanduan dan peraturan dengan berhemah. Sabah Komite laksana pelan pembangunan Sabah Maju Jaya SMJ antara laporan dari Negeri di Bawah Bayung. Langsung bersama Muhammad Syarizam Awang. Silakan. Ya, sahih. Kerajaan Negeri komited melaksana segala perancangan dalam Pelan Pembangunan Sabah Maju Jaya SMJ yang dilancarkan pada tahun 2021 bagi menjaga kebajikan dan meningkatkan ekonomi rakyat dan negeri. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jin Noor berkata pelbagai program telah dilaksana menerusi pelan tersebut, namun mengakui masih terdapat perkara dalam tindakan kerajaan negeri. Beliau berucap sempena majlis berbuka puasa gagasan rakyat bahagian Klias di Masjid Daerah Beaufort. Dalam majlis ini, Datuk Haji Jin menyaksikan penyerahan mock check RM5,000 sumbangan GSC dan Yumi Nasha Integrated Logistics Berhad kepada mangsa kebakaran di Kampung Bakalau Beaufort, seterusnya menyampaikan sumbangan kepada 200 asnaf. Beliau turut mengumumkan peruntukan RM1 juta bagi membaik pulih Masjid Datuk Seri Panglima Haji Lajim Ukin di Kampung Kebidang Beaufort. Usaha menaik taraf masjid berkenaan disambut baik Adun Klias Datuk Isnin Aliasni. Sumbangan ataupun peruntukan yang beliau kan sempena dengan memperingati jasa-jasa arwah Alayarham Datuk Seri Panglima Haji Lajim Majukin untuk membaik pulih keperluan-keperluan yang ada di masjid itulah, terutamanya mungkin bumbung, atap dan sebagainya. Jadi saya bagi pihak rakyat, saya ucapkan terima kasihlah kepada Yang Maha Berhormat. Syarikat korporat di negeri ini diminta memperbanyak program tanggungjawab sosial korporat CSR bagi membantu golongan kurang bernasib baik, terutama pada bulan Ramadan. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Muhammad Yusof Abdal berkata, inisiatif seumpama juga mampu meningkatkan kesedaran orang ramai untuk berkongsi rezeki. Bagi mengimarakkan lagi bulan Ramadan Al-Mubarak Al-Karim pada tahun ini, dan kita bersama juga telah mengundang golongan-golongan asnaf yang layak mendapatkan sedikit sumbangan. Harapan saya lah semoga majlis seperti ini senantiasa kita galakkan demi mengeratkan lagi silaturahim di kalangan masyarakat kita sambil kita bersama-sama untuk meraihkan lagi bulan Ramadan. Beliau ditemui media semasa program Cahaya Ramadan Majlis Iftar dan Sumbangan Asnaf Anjuran TM Technology Service Sendirian Berhad di Lahad Datu. Dalam majlis ini, 60 asnaf menerima sumbangan bakul makanan dan duit raya.
Sementara di Tawau, pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan Mahu, inisiatif Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia, Pekema dan Syarikat Pengedar Motor berkongsi rezeki Ramadan dengan mengagihkan bubur lambuk kepada golongan memerlukan dicontohi. Menurutnya, inisiatif ini bukan sahaja memperoleh kebaikan malah secara tidak langsung membantu kerajaan mendekati rakyat. Kita berharap agar syarikat NJ Auto ini sebagai salah satu syarikat Bumi Putra yang bergiat di dalam industri menjual kereta supaya terus maju jaya dan keuntungan yang didapati oleh syarikat ini dapat disumbangkan kepada masyarakat yang memerlukan. Datuk Nizam ditemui media selepas agihan 1,000 pek bubur lambuk anjuran Pekema dan Syarikat Pengedar Motor di Tawau. Turut diagihkan 400 bakul makanan kepada golongan asnaf dan anak yatim. Sebenarnya ini memang setiap tahun kita ada buat. Hanya tahun ini kita buat mungkin volumenya lebih besar. Inilah pun Islam yang amalkan ini kongsi rezeki ini. Sabah Electricity Sdn Bhd SESB komited memperkukuh sistem penghantaran grid di Sabah dengan pelaksanaan projek Southern Link. Pelaksanaan projek Southern Link ini akan melibatkan pembinaan talian penghantaran sepanjang 330 km bermula dari Sepitang ke Tenom dan seterusnya ke Kelabakan dan Tawau. Ketua Pegawai Eksekutif SESB Insinyur Teknologis Muhammad Yaakob Jaafar berkata dengan adanya projek Southern Link ini, SESB dapat melengkapkan grid negeri Sabah. Kita mempunyai perancangan untuk membina talian Southern Link. Maka dengan itu kita akan dapat komplit kita punya talian 25 kV. Dan untuk fasa pertama, SESB akan melaksanakan sepanjang 60 km pada tahun hadapan menghubungkan Sepitang ke tapak hidro Apa Padas di Tenam. Muhammad Yaakob ditemui media semasa melawat tapak projek pemasangan Emergency Restoration System ERS di Kampung Ranggadong, Ranau. Ketika ini, SESB masih menunggu keputusan akhir kerajaan mengenai pelaksanaan projek Southern Link berkenaan. Sekiranya diluluskan, projek akan dilaksana tahun depan dan dijangka siap pada tahun 2030 sekaligus dapat menampung keperluan tenaga elektrik di Pantai Timur Sabah yang kini masih bergantung kepada penjenaan dari Pantai Barat Sabah. Dalam program berasingan, Muhammad Yaakob memaklumkan SESB telah melaksana program penyerahan sumbangan wakalah zakat kepada golongan asnaf sebagai penerima tertinggi. Sumbangan sama turut diagihkan kepada madrasah, tahfiz, masjid dan surau serta persatuan. Muhammad Yaakob berkata SESB turut menggunakan wakalah zakat untuk membina rumah bantuan mesra rakyat di Tawau, Kelabakan dan Kimanis. Beliau menyatakan demikian semasa program Seikhlas Budi Sesuci Ramadan 2024 di Surau Nur Iman, Kampung Lingkudau, Ranau. Bagi saya secara pribadi, ini akan memberi peluang kepada SESB bukan saja untuk mengenali pelanggan mereka, tapi lebih daripada itu pelanggan dapat memahami cabaran-cabaran yang sedang dihadapi oleh SESB. Bagi pihak SESB, saya cuma ingin menyatakan bahwa kami sangat gembira kerana dan kerjasama pemimpin-pemimpin masyarakat di sini, khususnya aliduan luar negeri. Dalam majlis ini, 47 asnaf dan 6 buah masjid serta surau menerima sumbangan wakalah zakat SESB. Kementerian Kesihatan KKM diminta menangani segera isu kekurangan kaki tangan dan doktor pakar di Hospital Tawau. Presiden Parti Harapan Rakyat Sabah, Tan Sri Leo Yun Fa berkata isu tersebut telah lama berlaku dan tindakan segera perlu diambil bagi memudahkan pesakit mendapat rawatan tanpa perlu ke Kota Kinabalu. Menurutnya, kebanyakan pesakit yang mengidap penyakit kronik terpaksa dihantar ke Kota Kinabalu untuk mendapatkan rawatan. Sabah ini adalah satu lokasi yang lebih jauh daripada bandar. Mereka bukan senang untuk mendapat rawatan yang baik. Khususnya di Tawau ini, hospital pakar pun kurang, bukan macam di Kota Kinabalu. Jadi saya di sini sekali lagi merayu kepada pihak kementerian, dapatlah usaha untuk memastikan menghantar doktor yang cukup ke sini. Tan Sri Leo berkata kepada pemberita selepas program agihan 300 juada sahur di Hospital Tawau. Dalam pada itu, beliau memaklumkan pembinaan bangunan Hospital Tawau yang baharu dijangka siap dalam tempoh terdekat ini dan bakal menyediakan fasiliti rawatan canggih dan lengkap.
Beliau yang juga pengerusi kumpulan Desa Sabah turut menyerahkan sumbangan RM2,000 kepada Persatuan Kaki Tangan Hospital Tawau bagi menyokong aktiviti kebajikan dianjurkan. Sebanyak 500 bakul makanan diagihkan kepada golongan asnaf sempena program Jelajah Ramadan kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Balong. Program bertujuan meringankan beban golongan berkenaan menyediakan juadah berbuka puasa. Kita menjelajah ke seluruh masjid-masjid dan surau yang ada di kawasan Dun Balong inilah. Dan di dalam kita punya program ini, kita akan menyampaikan sumbangan, agihan, bantuan kepada golongan miskin dan juga B40 di kampung-kampung. Datuk Hamid ditemui pemberita selepas menyampaikan bantuan bakul makanan dan wang tunai kepada golongan asnaf di Masjid Babus Salam, Taman Seri Balong, Tawau. Baik, sekian perkongsian dari negeri di bawah bayu. Kembali bersama saya untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam negara. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Sahi, silakan. Baik, Jam. Terima kasih. Program Jelajah Ramadan Labuan FM menyantuni 86 anak-anak yatim dan asnaf dengan menyediakan perkhidmatan gunting rambut percuma. Anak-anak yatim berusia lingkungan 11 hingga 17 tahun itu turut menerima sumbangan duit raya. Program berlangsung di Kompleks Darul Kifayah Mawib mendapat kerjasama Persatuan Suri dan Anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia Puspanita. Program ni dia dapat sempena hari raya. Jadi di samping kita yang di luar sana memeriahkan program hari raya, kita juga tidak lupa kepada mereka-mereka yang berada di KDK ini. Jadi kita berkongsi kemeriahan Aidilfitri bersama mereka. Kita tidak melupakan mereka jugalah. Program Jelajah Ramadan merupakan aktiviti tonggak yang dilaksana stesen-stesen radio RTM di Ibu Pejabat dan negeri sepanjang Ramadan. Masuk edisi ke-12, Labuan menjadi laluan ke-4 daripada 6 laluan utama di seluruh negara. Sementara itu, 14 keluarga disantuni menerusi program Rahmah Ramadan Mawib Sinar Aidilfitri. Dan semestinya ini sedikit sebanyak akan memberikan kegembiraan untuk mereka pada Hari Raya Aidilfitri nanti. Dan di samping itu, dapat juga mengeratkan hubungan silaturahim sesama rakan strategi dan juga para asnaf juga bersama-sama dengan penyampai Labuan FM. Sumbangan duit raya turut diberi kepada penerima dan program seperti ini sangat dihargai. Terima kasih kepada pihak RTM dan Mawib sebab sudi bagi kami kesempatan untuk shopping raya dan terujalah dapat jumpa juga apa ni DJ-DJ Labuan FM yang sudi membantu kami lah dalam shopping raya. Program Pelita Raya Terengganu catat sejarah tersendiri. Laporannya bersama Baharum Rahim di Kuala Terengganu. Silakan. Baik, terima kasih. Surau dan bangunan taman bimbingan kanak-kanak tabika yang terlibat dengan fasa 4 projek laluan lapangan terbang Sultan Mahmud ke pusat bandar Kuala Terengganu telah siap sepenuhnya. Kedua-dua kemudahan awam tersebut sebelum ini terletak di tengah-tengah jajaran laluan projek 4 lorong yang dibina semula Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECRDC. Surau Al-Ikhwan itu diserahkan kepada Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu, manakala bangunan Tabika Teluk Ketapang diserahkan kepada Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif ECRDC, Datuk Baik Zawi Cik Mat, pembinaan semula kemudahan awam bernilai hampir RM1 juta itu memanfaatkan kira-kira 2,000 penduduk di kawasan sekitar. Kami telah bermula sejak lebih setahun. Yang paling utama adalah kalau kita nampak kenapa surau dan taman bimbingan, sebab dia terletak di tengah-tengah jalan yang kita hendak besarkan tu. Jadi kami kena alih kedua-dua surau ni ke dalam sedikit. Dan alhamdulillah kalau kita tengok surau dan tabikan ni lebih baik daripada apa yang ada sebelum inilah. Jadi terima kasih. Jadi projek ni memberi banyak kebaikan dan kesejahteraan kepada penduduk Jalan Teluk Ketapang.
Penganjuran program Pelita Raya Terengganu, Pelita at TTI di Taman Tamadun Islam Kuala Terengganu mencatatkan sejarah tersendiri apabila jumlah pengunjungnya meningkat 5 kali ganda berbanding tahun sebelumnya. 150,000 pengunjung direkodkan sepanjang 5 hari program tersebut berlangsung. Pengarah Pelancongan Negeri Ahmad Rizwan Abdul Rahman berkata jumlah itu melebihi sasaran awal 40,000 pengunjung. Beberapa penambahbaikan akan dilaksana menjadi pendorong peningkatan pengunjung, termasuk perubahan lokasi yang lebih luas serta tema yang diperkenal tradisi diwarisi comenya Pelita, mengetengahkan konsep Pelita Raya Pesisir Air. Kita memilih TTI ini ataupun Taman Tamadun Islam ini ialah yang pertamanya pada masa itu kita memikirkan untuk kita mempromosikan kawasan pelancongan ini, iaitu kawasan pelancongan yang berunsurkan Islami, Taman Tamadun Islam ini. Dan yang keduanya, kita nak beri lebih kreativiti kepada setiap peserta ini supaya mereka tidak memikirkan perkara yang sama seperti tahun-tahun ini. Jadi dengan kita buka kawasan baru ini, memberi lebih idea kepada mereka di mana terdapat lebih banyak kawasan lapang. Jadi dia memberi lebih banyak pilihan lah untuk dia mempamerkan kehebatan daerah masing-masing. Dalam majlis penutup program Pelita at TTI itu, Pejabat Daerah Kuala Terengganu dinobatkan Johan Pertandingan, menewaskan 9 lagi penyertaan daripada pejabat daerah dan agensi lain. 1,000 ahli disasar menyertai korporasi pihak berkuasa tempatan KOP PBT di seluruh negara sebelum akhir tahun ini. Sejak ditubuhkan pada 2017, terdapat 208 ahli berdaftar di seluruh negara. Terengganu merekodkan keahlian paling tinggi dengan 92 orang, diikuti Selangor 54 dan Melaka 51 ahli. Pengerusinya Dr. Tun Muhammad Izli Zambahardin berkata bagi memastikan fokus membantu ahli dapat diberikan sebaiknya, beberapa produk baru yang akan memberi hasil kepada PBT seluruh negara diperkenal. Ini menerusi 10 rakan strategik KOP PBT seluruh negara. Alhamdulillah, apa manfaat dan keuntungan daripada produk ini, sudah pasti ahli menjadi keutamaan daripada kami, kebajikan sama ada bentuk dalam individu ataupun pelbagai bantuan yang diperlukan dari masa ke semasa. Sementara itu, penasihat tata kelola penguatkuasaan KOP PBT Dr. Mazlan Ahmad berharap semua aktiviti dan program dapat dijalankan dengan telus bagi memberi keyakinan kepada semua ahli. Kefahaman keusahawanan ada, kefahaman korporasi ada, dia juga perlu ada elemen integriti, governance, amanah. Barulah dia akan mantap dan menjadi korporasi ulung, bukan saja di Malaysia, akan menjadi contoh teladan kepada gerakan korporasi-korporasi di seluruh rantau Asia, insya-Allah. Ketika ini, terdapat 10,000 penguat kuasa di 151 PBT seluruh negara. Sekian paparan berita dari Terengganu. Kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri Kota Media. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Baik, terima kasih, Baharum. Pemberian bantuan khas bersasar RM300 kepada peneroka Felda yang berpendapatan RM1,000 ke bawah disambut baik. Dah berapa bulan ni gaji feda saya lah. Memang 1,000 sahaja. Sebab dengan keadaan buah sawit yang kurang melawah. Ada ni, ha, melawah ni. Sebulan setan saja, setan lebih sikit aje. Memang saya syukur sangat. Ya Allah, kalau sekiranya dapat 300 tu dapatlah juga perbelanjaan untuk sambutan hari raya. Sekiranya kalau dapatlah 300 tu, alhamdulillah bagi saya lah. Kalau pendapat saya lah, kalau boleh lah, kalau kita ni dapatlah semua sama lah 300, semua dapat merasa apa yang orang nak bagi kat kita ni kan. Dapat kat kita semua. Yang dikatakan oleh skor tu kat kita. Jadi beruntunglah kalau dapat semua kan. Pendapatan kita ni tak berapa nak stabil lah.
Bekas Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM didakwa di Mahkamah Magistrate Kota Baru atas dua pertuduhan ugutan jenayah dan menyebabkan kecederaan kepada seorang individu 6 Januari lalu. Tertuduh Dato' Muhammad Farid Abdul Ghani Bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Ahmad Syafiq Aizad Nazri. Bagi pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan ugutan jenayah dengan mengancam hendak membunuh seorang lelaki berusia 40 tahun sambil memegang sebilah pisau. Manakala pertuduhan kedua, lelaki berkenaan didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan ke atas lelaki yang sama. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan serta Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 dengan seorang penjamin dan dilarang mengganggu mangsa sehingga kes selesai. Mahkamah menetapkan 15 Mei depan sebagai sebutan semula kes. Mayat warga Kemboja ditemukan di Sungai Mati, Kuantan dengan kesan kecederaan di bahagian badan tengah hari tadi. Mangsa sebelum ini dikhuatiri lemas lepas hilang ketika menjala ikan di sungai berkenaan. Pegawai Perhubungan Awam JBPM Pahang Zulfadli Zakaria berkata mangsa dikenali sebagai Sari berusia 26 tahun ditemui di tebing sungai pada jarak 300 meter dari lokasi dilapor hilang. Mayat mangsa diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Laporan kehilangan mangsa dibuat malam tadi. Susulan itu, 9 anggota termasuk pegawai dari BBP Indra Mahkota, BBP Taman Tas dan BBP Kuala Rompin digerakkan ke lokasi untuk operasi mencari dan menyelamat mangsa. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah berkenan berangkat menyantuni anak yatim di Masjid Taman Putra Perdana Puchong. Baginda turut menyerahkan sumbangan Aidilfitri Yayasan Islam Darul Ihsan YIDE bernilai lebih RM64,000 kepada 427 anak yatim di daerah berkenaan. Tengku Amir Shah kemudian menyampaikan watikah lantikan kepada 7 ketua sahabat prihatin YIDE bagi daerah Sepang dan Hulu Langat yang berperanan mengenalpasti anak yatim baru untuk disantuni. Baginda juga menyaksikan penyerahan cek PTPTN kepada pihak YIDE khusus untuk kebajikan anak-anak yatim Selangor. 10,000 jemaah memenuhi Masjid Wilayah Persekutuan sempena program Geng Subuh Macam Jumaat Anjuran Jawi bersama Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EAIC. Program bermula seawal pukul 4.30 pagi dengan sebahagian jemaah hadir lebih awal untuk beriktikaf serta mengerjakan qiyamulail dan bersahur. Aktiviti diteruskan dengan solat subuh berjemaah serta sesi tazkirah bertajuk Integriti Jihad Sanubariku yang disampaikan Profesor Madya Dato' Dr. Muhammad Izzar Arif Muhammad Kashim. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar, kerjasama seumpama itu penting dalam usaha mendekatkan orang ramai dengan Allah Subhanahu Taala. Pada majlis ini, Dato' Naim turut melancarkan aplikasi Geng Sedekah Ramadan bagi memudah dan menggalakkan orang ramai bersedekah. Rancang kewangan dengan bijak menjelang Aidilfitri. Pengguna disaran merebut promosi barangan yang dijual pada harga rendah bagi menjimatkan perbelanjaan. Persiapan lebih awal mendisiplinkan pengguna untuk berbelanja dengan rasional serta mengikut keperluan dan kemampuan. Benarnya seawal ni maksudnya beberapa bulan, bukannya sebulan sebelum puasa, bukannya sebulan sebelum raya. Mungkin promosi ni adalah beberapa bulan sebelum tu. Dan kebanyakan peniaga mereka memang ya, membuat jualan promosi untuk mengurangkan stok barangan-barangan lama sebab mereka ada stok baru dan mereka jual pada harga kadang-kadang tersangat rendah ya, dan kita patut rebut peluang ini.
Suruhanjaya Security Malaysia SC mengarahkan pengasas dan pengarah Quantum Metal Exchange Incorporated QMEI, Datuk Lim Kong Soon alias Lim Hock Seng, untuk segera menghenti dan menamatkan penawaran saham QMEI kepada orang awam. Menurut pengawal selia itu, arahan henti dan tamat tersebut dikeluarkan berikutan penemuan SC bahawa QMEI menawarkan saham kepada masyarakat awam Malaysia termasuk melalui laman web dan platform Quantum Metal Sdn Bhd QMSB kepada ahli QMSB. Tawaran saham QMEI yang sedang berjalan melanggar keperluan berkaitan di bawah Undang-Undang Sekuriti. Ini dilakukan tanpa mendapatkan pengiktirafan dan mendaftarkan dokumen pendedahan dengan SC yang melanggar Seksyen 212-5 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007. SC juga telah meletakkan QMEI dengan butiran berkaitannya pada senarai makluman pelabur SC. Persatuan Kanser Kanak-Kanak Malaysia CCCAM dilancarkan secara rasmi. Objektif utama penubuhannya demi membantu meringankan beban kewangan rawatan pesakit kanser kanak-kanak daripada keluarga kurang berkemampuan. Timbalan Menteri Perpaduan Negara Saraswati Kandasamy menyeru sokongan semua pihak untuk turut sama menyumbang menyokong usaha MUNI tersebut. Tekanan kewangan ataupun kekurangan kewangan boleh menjejaskan harapan seseorang anak yang didiagnos kanser mendapat rawatan yang sebenarnya. Beliau telah melancarkan ataupun memulakan Persatuan Children Cancer Association Malaysia. Jadi saya harap semua rakyat Malaysia akan beri sokongan supaya setiap satu anak yang boleh diberi rawatan dan diselamatkan dapat diselamatkan. Sempena Ramadan ini, Parlimen Kulai menyumbang RM87,000 kepada 29 masjid dan 58 surau di kawasan berkenaan. Setiap institusi berkenaan menerima RM1,000. Ahli Parlimen Kulai, Teo Ni Cheng berkata jumlah sumbangan tahun ini meningkat berbanding RM58,000 tahun lalu. Masjid dan surau tinggi-tinggi, terima kasih dan juga berkata. Dan tahun ini ada perbezaan sikit di mana sumbangan untuk surau telah meningkat. Biasa dulu adalah RM500 setiap surau, tetapi tahun ini RM1,000 untuk setiap surau. Jadi secara keseluruhan di bawah kawasan Parlimen Kulai, saya mempunyai 29 buah masjid dan juga 58 buah surau. Sementara itu, sebanyak RM157,400 diperuntuk pada 2022 untuk menaik taraf 2 masjid dan 4 surau. Manakala tahun lalu, RM50,000 disalur untuk naik taraf 3 masjid dan 2 surau. Liputan 4G di Melaka mampu capai sasaran 100% menjelang tahun depan. Keyakinan disuarakan pengarah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC Melaka, Syed Isa Al-Sagof. Ini berkaitan capaian liputan 4G di negeri itu telah mencecah 99.78% sehingga bulan ini. Jika sasaran berjaya dicapai, Melaka bakal menjadi negeri kedua mempunyai capaian liputan 4G 100% selepas Lembah Kelang. Manakala liputan 5G di Melaka pula telah mencapai kadar 88.3%. So akan datang untuk 5G ini kita tengah menunggulah daripada pihak persatuan, kerajaan persatuan untuk yang dual network tu. Dual network 5G. So mungkin akan ada lagi perancangan di mana kita akan memperluaskan lagi liputan 5G ini tak semestinya di bandar, di luar bandar juga ataupun di spot-spot yang penting seperti di dalam universiti, pusat-pusat penyelidikan di Melaka ni kita akan fokus ke situ dulu lah. Asrama siswa Politeknik Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Polimas di Jitra Kedah yang berusia lebih 40 tahun akan diselenggara dan ditambah baik. Perkara itu dinyatakan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir selepas meninjau keadaan dan kebajikan pelajar yang menghuni bangunan tersebut pagi tadi. Katanya usaha tersebut bagi memastikan keselamatan dan keselesaan warga kampus sentiasa terjamin.
Terdahulu beliau singgah sahur bersama kira-kira 600 warga Polimas dan beramal mesra bersama Majlis Perwakilan Pelajar MPP Polimas diketuai Muhammad Faris Akil Muhammad Nasir. Ia bersempena siri program Semarak Ramadan di Polimas. Beliau turut memberikan sumbangan berbentuk baucer kepada 100 pelajar Polimas dan sumbangan RM5,000 kepada MPP Politeknik tersebut untuk melaksanakan pelbagai aktiviti. Pendaftaran padu di Perlis mencecah 42.9% sehingga semalam 80,000 individu telah mendaftar dengan sistem berkenaan. Jabatan Perangkaan Malaysia Dawson dalam kenyataan menyebut 1,006 kaunter fizikal padu telah dibuka di negeri itu sejak 2 Januari lalu bagi memudahkan orang ramai untuk mendaftar. Pelbagai program di peringkat komuniti juga giat dilaksanakan untuk membantu orang awam mengemaskini maklumat individu dan isi rumah. Dawson Perlis turut mengadakan 42 sesi taklimat dan kaunter bergerak padu bersama agensi terdiri daripada agensi kerajaan persekutuan, agensi kerajaan negeri dan institusi pengajian tinggi. Orang ramai diingatkan tidak menunggu saat akhir untuk membuat pengemaskinian padu. 60 penduduk kampung Ngulang Mata Air bergotong royong menyediakan kurma, telur dan bubur lambuk sempena Ramadan. Hasilnya, 800 pek bubur lambuk dan 150 pek juadah kurma telur diagihkan kepada penduduk. Ketua UMNO Bahagian Padang Besar Ruzaini Rais maklumkan program dijayakan dengan kerjasama masyarakat setempat. Ia antara program kebajikan bagi mengimarahkan Ramadan mengikut kawasan don masing-masing setiap hari. Proses menyedia dan masak mengambil masa kira-kira 3 jam dan diagihkan menerusi jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung persekutuan Don Mata Air. 30 asnaf sekitar kariah Masjid Taman Tengku Yaakob Alustar Kedah menerima sumbangan barangan keperluan dan wang tunai RM150. Sumbangan Persatuan Alumni Maktab Mahmud mendapat kerjasama Masjid dan Yayasan Takwa Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Yang di-Pertua Persatuan Alumni Maktab Mahmud, Datuk Dr. Zulkifli Mohamad berkata program tahunan ini terus dilaksana pihaknya bagi menyantuni kumpulan sasar. Sumbangan diharap dapat membantu penerima ketika Ramadan dan Aidilfitri nanti. Beliau turut mengalu-alukan penyertaan lebih banyak NGO dan individu untuk bersama-sama membantu golongan kurang bernasib baik. Beralih ke bola sepak, Perak FC memulakan aksi pra-musim dengan langkah kanan selepas menewaskan pasukan Liga Singapura, Geylang International FC 3-0 malam tadi. Perlawanan yang berlangsung di Stadium Perak itu menyaksikan pengendali skuad The Boss Scorers, Yusri Cetlah, menurunkan kesebelasan berbeza pada setiap babak. Perak FC hanya memerlukan 7 minit untuk mendapatkan gol awal menerusi tandukan Firdaus Said selepas menerima hantaran Tommy Mawad Badar. Gol kedua Perak FC diraih menerusi Muhammad Harif Akif yang bijak memanfaatkan sepakan penalti pada separuh masa pertama. Perak FC melengkapkan jaringan 3-0 pada separuh masa kedua menerusi tonggak import dari Kyrgyzstan, Adelaide Kani Bekov. Selepas ini, Perak FC dijadual bertemu satu lagi pasukan yang beraksi di Liga Singapura, Albirex Niigata FC dalam aksi persahabatan kedua 30 Mac ini. Dalam pada itu, jurulatih Perak FC Yusri Cetlah akui masih banyak kelemahan perlu diperbaiki pasukannya sebelum saingan Liga Malaysia bermula. Walaupun tidaklah boleh saya katakan perfect ataupun telah apa yang kita cari selama ini. Tapi banyak ruang-ruang yang kalau kita lihat masih lagi ada kelemahan-kelemahan yang patut kita segera lakukan. Walau bagaimanapun, objektif untuk hari ini untuk mendapatkan para pemain merasai Stadium Perak yang saya boleh katakan antara stadium yang agak sukar untuk semua pasukan beraksi. Kerana stadium ni dia agak berat.
Idea tercetus 3 tahun lalu ketika melihat kesukaran penduduk jalani ibadah puasa pada bulan Ramadan saat negara dilanda wabak COVID-19. Drive-thru Sungai diperkenalkan sebuah syarikat swasta di Kota Kinabalu, Sabah dengan menyedia dan mengedar juadah berbuka secara percuma. Laporan Syafif Syahiran Denny. Makanan berpakan nasi bungkus diedar secara pandu lalu setiap hari sepanjang bulan Ramadan. Orang ramai hanya perlu memandu ke perkarangan pejabat syarikat ini untuk mendapatkan juadah. Saya dengan rakan-rakan terpanggil pada masa itu, keadaan ekonomi pun agak kurang memberangsangkan. Jadi kami terpanggil untuk membuat sesuatu, untuk memberikan sesuatu kepada masyarakat setempat. Jadi di situlah lahirnya idea untuk kami memberi juadah percuma sungkai secara drive-thru. Setiap hari mereka akan menyediakan lauk pauk berbeza beserta nasi putih lengkap dengan minuman dan buah kurma. Satu hari ini kami target satu hari kami dapat menyiapkan 300 bungkus makanan dan insyaAllah kami boleh habiskanlah dan dalam masa beberapa jam tu kita boleh selesaikanlah 300 makanan ni. Kami bermula pada jam 4 petang sehingga buka puasa lah. Sememangnya amalan bersedekah dan beramal jariah ini mampu melahirkan masyarakat penyayang dan prihatin. Sebetulnya dia sudah bagi sedekah kan, syukurlah dari Allah kan, sebagai kita ni tiada kerja, jadi itu lah kan, jadi dah sedekah. Saya mengucapkan ribuan terima kasih dan dimudahkan rezeki. Pada pendapat saya, aktiviti begini ni patut dibayarkan lagi lah, digalakkan. So, berbuat baik di bulan Ramadan ni sangat digalakkan lah kan dalam agama Islam ni. So, bagi pendapat saya, ini amalan yang patut diteruskan lah setiap tahun. Ini satu perbuatan yang mulia, di samping dia dapat membantu ada golongan-golongan yang susah untuk beli di bazar. Jadi at least kalau ada yang begini kan orang they know the time and then orang datang sini. And then masa yang diberikan pun sesuai lah untuk orang datang mendapatkan juadah yang disediakan. Selain tajaan makanan, baju raya dan bakul makanan turut diagihkan kepada golongan memerlukan. Juga membaik pulih surau dan memberi duit raya kepada anak yatim. Ramadan merupakan sebaik-baik bulan untuk merebut dan meraih pahala yang berlipat kali ganda yang tidak terdapat di bulan-bulan yang lain. Syafif Syahiran Denny, RTM. Masjid Putra Putrajaya menawarkan pengalaman berbuka puasa kepada pengunjung bukan Islam. Tujuannya bagi menarik pelancong dalam dan luar negara bagi mengenali amalan tradisi iftar di Malaysia. Fahmi Zaidi ada bingkisannya. Program anjuran Masjid Putra bersama Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM itu juga bagi memupuk perasaan muhibah untuk saling mengenali budaya antara kaum. So program tahunan ni tiap-tiap tahun kita adakan sebagai satu program untuk meraihkan rakan-rakan ataupun kawan-kawan kita yang bukan Muslim untuk merasai bagaimana kita berbuka puasa dan juga apa itu Ramadan. Kami daripada Islamic Outreach ABIM Center diberi amanah lah untuk menyantuni mereka dan bercerita dengan masjid dan apatah lagi dengan Islam dan Tauhid sebagainya. Secara tak langsung, iftar ni dapat merapatkan antara kita dengan mereka dan juga mereka dapat merasai nikmat berpuasa itu. Rata-rata pengunjung teruja dan menyifatkan ia sebagai pengalaman yang cukup menarik. Islam, and I felt like it was a good space to ask questions. So yeah, I found it helpful because I want to understand different worldviews. So it was interesting to learn from them and also learn from the different teachers and just learning about the mosque itself. But then we went to the library and learned more about the Quran, which is really interesting. And yeah, able to ask questions. This is the first time I'm coming with Sister Noor, so it's just like a kind of new experience for me. But I'm kind of enjoying it because I'm feeling like home. So and the new experience, like dealing with other people from different nationalities, is just like something that is really good.
Pelibatan pelancong yang ramai bukti pengunjung tertarik dengan keunikan Ramadan sekaligus dapat mempromosi industri pelancongan Islam. Terengganu yang sinonim dengan penyu jadi simbolik kepada konsep seni bina sebuah surau di Kampung Banggol Tiang Kulat, Kuala Nerus. Lebih unik, pembinaannya guna buluh sebagai alternatif bahan binaan berbanding kayu. Laporan Nur Azila Matsani. Surau ini mula dibina pada 2021 dan menjadi yang pertama di Asia mempromosikan buluh sebagai bahan binaan. Berkeluasan 2,500 kaki persegi, ia boleh memuatkan sehingga 200 jemaah pada satu-satu masa. Antara spesies buluh yang digunakan, buluh betung, semantan dan berang yang didapati di sekitar Terengganu. Melalui projek ini, selain daripada pembinaan surau buluh, satu manual pembangunan telah dihasilkan dan latihan modal insan juga untuk anak-anak negeri Terengganu. Dan kita justru diharapkan melalui projek ini akan menjadi pemangkin kepada industri pembinaan untuk menggunakan buluh sebagai alternatif bahan binaan pada masa depan. Bercirikan reka bentuk unik, pembinaan surau buluh ini menjadi tarikan baharu pelancongan negeri. Ia memaparkan keindahan warisan seni bina tradisional masyarakat Melayu yang menonjolkan keunikan estetika dalam reka bentuk moden. Dengan kapasiti 200 jemaah untuk surau tersebut, ianya akan menjadi satu surau yang akan diimarahkan, sentiasa diimarahkan oleh puhuni-puhuni di kawasan tersebut. Jadi selain daripada itu, ianya akan dapat kita promosikan sebagai satu seni bina yang baru, seni bina yang menunjukkan kepakaran dari segi bakat dan juga kemahiran kepada pembuat surau tersebut. Pengunjung menyifatkan pembinaannya dapat mengekalkan suhu dalaman yang selesa, lebih-lebih lagi ketika cuaca panas. Dia punya environment dia okey. Angin pun keluar masuk dan keliling, kipas pun ada ke dalam. Jadi suasana dalam tu sejuk. First impression saya tengok tadi, inilah salah satu daripada orang kata apa, alam sekitar kita pergunakan untuk manfaatkan yang apa sebagai sebagai apa orang kata surau ni yang pertama kali yang dibuat di Terengganu. Masya-Allah subhanahuwataala, sangat-sangat menarik dan sangat-sangat unik. Yang pertamanya kita dapat tahu dia diperbuat daripada buluh. Jadi bagi saya sendiri peminat kayu, buluh dan sebagainya, dan ini bagi saya melambangkan keunikan dan betapa indahnya seni bina orang Melayu kita. Dan kalau boleh kita lihat, dia punya bentuk pun sangat unik, bukan macam biasa petak segi dan sebagainya. Jadi saya dapat tahu ia berbentuk seperti seekor penyu kalau kita lihat daripada atas. Dan seni binanya bagi saya bukan mudah, ini yang sangat mahal bagi saya dan sangat-sangat boleh dibanggakan untuk penduduk sini. Keunikan pembinaan surau berasaskan buluh ini secara tidak langsung mengekang isu pemanasan global. Nurazila Muhammad Sani, RTM. Berita wilayah berakhir di sini. Dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.